sabe, mas de tá ficando aqui, ó. Já que eu fiquei durante aqui ali. Ủa, dì lưu nát tăng trô đi. Đi bà tu, ế xì rê đi. Ở lưu mà bà bè xin gặp bộ. Xin kì ta tạc đưa mê sạch. Mê chì ơn tui bà kè yang tu, tạc đưa mê chì. Dạ bà tạc đưa. Lemah holy bleep. Falei de seguir. Bodoh, kau pakai tu buat apa, mimik? Kau memang nak mati, bodoh kau ni. Oh, baby. Dah ada mekanik kuda aku pakai, tak ada mana Miyazaki cakap tak ada cheat ke apa. Deadpool lah macam Ben. Dia suka lagi struggle daripada Easy. Sebab dia nak pakai kuda. Ada kuda tak ada kuda tu sama. Cik, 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 cik. Siapa main gua ho? You? Nop. Rasa macam kena cliffhanger tadi ni. Okey. Rasa macam kena cliffhanger tadi KG moment. Okey. Rasa macam kena cliffhanger dengan KG nama dia tadi.